Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wa bihi nasta'in ala umri dunia wa'd-din Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad Kama salli ta'ala sirina Ibrahim wa ala alihi sirina Ibrahim Innaka hamidun majidin وسلم تسليما كثيرا كثيرا ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى اللهم أت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul al hakim Rabbana wafakna ma'allamtana rabbi alimna alladhi wafakuna rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wa musliman irahmatika ar-marhamin walhamdulillahi al-alamin alamin di pagi yang mulia ini kita sudah berada di 20 hari bulan Desember ya 2021 biasanya pertukaran tahun ataupun peralihan tahun membuat kita sepatutnya muhasabah ya muhasabah diri untuk melaksanakan aktiviti kehidupan lebih baik kita nak uh, meng highlight semula tajuk khutbah Jumaat zikrullah menjana negara sejahtera zikrullah menjana negara sejahtera artinya kalau ingin negara kuat sejahtera berkualiti banyakkan zikrullah zikrullah dari peringkat individu persendirian keluarga masyarakat ya kelompok barulah kuat negaranya Tadi ayat yang dibaca imam rakaat pertama surah Asy-Syams wasyamsi wa duhaha di sana ada ayat yang ada kaitannya dengan zikir qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kalau kita kaitkan dengan ayat dalam surah al-a'la qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fasalla di sana nak berzikir itu tazakka dulu kalau kita mau berzikir dengan cara berkesan langkahnya ulama mengatakan tahalli baru tahalli kemudian baru tajalli artinya kita kena memperbanyak taubat dulu membersihkan diri itu yang disebut dalam surah Asyams yang disebut dalam surah Al-A'la dalam surah Asyams Zakkaha Dalam surah Al-A'la Tazakka Kalau hatinya kotor Hatinya kamah Dia berzikir Kata ulama Zikir Tidak berkesan Itu maka penting Ayat yang dibaca tadi Ayat ini ayat yang unik Dalam Al-Quran Ayat Tazkiyah dalam surah Al-Ashams Ayat yang paling unik Dalam Al-Quran Rasulullah SAW Dulu sudah pernah disebut, ia berulang kali. Bila membaca ayat ini, baginda spontan mendoa. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khiruman zakkaha anta waliwa maulaha. Bila baginda membaca apa? Wa napsimu wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Baginda akan baca doa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkaha anta khairu man zakkaha. Anta waliyuhu wa maulaha. Patutnya ini doa harian mukmin ya, doa harian mukmin. Keunikan surah Asy-Syams ini keunikannya dibandingkan dengan surah lain di sini Allah bersumpah dalam tujuh ayat daripada wasyam siwa duhaha wal qamari iza talaha wal nahari iza jallaha wal layli iza yakshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsi wa ma sawaha sebelas sumpah dalam tujuh ayat Allah bersumpah nak menyatakan pentingnya tazkiyah tidak ada sumpah sebanyak ini dalam Al-Quran tadi dalam rakaat rak kedua imam baca wadduha wallayli saja dua ayat saja sumpahnya ini tujuh ayat mungkin kita memperhatikan ayat ini Karena kata ulama mengurus nafsu, mengurus hati itu wajib. Mengurus body wajib. Sakit berubat. Demam berubat. Ada yang berubat terus diambil Allah. Pergi berubat tidak balik lagi. Terus diambil. Banyak contohnya ya. Jiwa juga begitu, jiwa, hati, nafsu banyak juga masalahnya lebih lebih berat daripada jasad lagi. Itu maka Allah mengasihi surah Asy-Syams bersumpah dalam sebelah sumpah tentang pentingnya mengurus nafsu. Ini cerita orang yang dia berjaya merawat nafsunya Tengok di sini merawat kanser dengan Al Quran. Dia pergi ke rumah sakit, jumpa doktor. Kata doktor, tak perlu dirawat lagi. Tunggu ajal saja. 6 bulan lagi akan mati. Tak usah dirawat lagi. Confirm Menurut kajian doktor, orang itu usianya tinggal 6 bulan. Bah, tah katanya. Dia balik rumah cerita sama istrinya Istrinya orang yang bersih hatinya Suaminya bersih hatinya Mereka membaca Quran Baca Yasin Tujuh kali Tujuh malam Jam tiga Siapa yang mau buat Tuh, coba Siapa yang mau buat Yang mau buat orang yang Tazakka dengan zakah Yang merebut ni orang yang bersih hatinya orang orang yang biasa tahajud dan jemaah ini tidak pernah tinggal semua yang berjemaah orang taat kepada Allah walaupun dokter mengesahkan usianya tinggal 6 bulan bah okelah okay katanya saya ada Allah wa iza maritu fa huwa yashfin yakin dia kepada Allah kenapa dia yakin hatinya bersih Kenapa orang itu tak yakin? Hatinya kamah, jiwanya kotor. Jadi tidak yakin, tidak confident. Kalau confident orang itu penuh masjid ni. Kalau confident tidak pernah jemu dengan Al-Quran. Kalau kata Osman bin Affan, lau tahurat kulo bukum, masya mingkalam ya Rabbikum. Kalau hati kamu bersih, kamu tak pernah jemu baca Quran. Kata Osman bin Affan, Lau tahurat kulubukum ma min kalam rabbikum. Kalau hati kamu bersih, kamu tak pernah jemu memegang Al-Qur'an, kamu jemu memegang handphone. Ane terbalik. Terbalik. Ya tah. Ada baru kawan bercerita, ustaz katanya. Generasi awal memegang Al-Qur'an seperti generasi sekarang memegang handphone katanya. Semua pegang handphone Suami, isteri, anak-anak Semua satu rumah Begitulah orang zaman dulu Memegang Al-Quran Ini ceritanya di sini ya Cerita orang yang hatinya bersih Jiwanya bersih Ahlut tahajud Orang yang ahli tahajud Boleh dilihat di sini Kita semak pelan-pelan ya ceritanya Ini kata-kata doktor kepada pesakitnya Yang dicetak miring ni Kalau ada yang belum ampit masih ada di sini ya. Naskah ekstra masih ada. Saya perhatikan Anda adalah seorang mukmin yang taat. Ini kata dokter kepada pesakit. Pernahkah dokter cakap macam itu di sini sama pesakitnya? Dokter cakap sama pesakitnya, saya perhatikan Anda seorang mukmin yang taat. Dari mana kata-kata kata-kata begini keluar? Dari orang yang taat. Orang yang taat, dia tahu menilai orang yang taat, dokternya taat, pesakitnya taat. Dalam hati dokter ada Allah, dalam hati pesakit ada Allah. Saya perhatikan, Anda adalah seorang mukmin yang taat. Semua yang diterima, si mukmin adalah mengikut ketentuan Allah. Si mukmin sepatutnya tak keluh kesah, secara kesimpulannya hasil pemeriksaan tidak mengembirakan didapati paru-paru kiri anda terjangkit kanker sudah mula menjalar ke sebelah kanan malah merebak ke bahagian lain kondisi seperti ini tidak sesuai jika dilakukan operasi tidak guna lagi derawat dokter tahu dia habis habis duit saja kadang pesakit dibawa ke luar negeri Hospital di negeri rawat juga orang dah, dah jelas orang tidak akan sembuh, dia rawat juga dia nampak usin, dia bukan kemaslahatan pesakit nanti carinya dia nak duit. Nah. La ilaha illallah. Sudah mula menjalar ke sebelah kanan, malah merebak ke bahagian lain. Kondisi seperti ini tidak sesuai jika dilakukan operasi, ubat lain juga tidak mak tiada makna berdasarkan pengalaman kami pengidap kanser seperti ini usianya tidak lebih daripada 6 bulan namun saya akan memberi anda sebahagian ubat yang dapat meringankan kesakitan yang anda alami semoga anda mendapat perlindungan Allah, nah, tengok doanya tengok doa doktor semoga Allah mendapat pendeng perlindungan Allah Ya Fazuq Allah Rabbi Ya Demikianlah penjelasan dokter kepada pesakit dalam kisah ini, yang unik ini. Nah, Kata-katanya ini pun sudah jadi ubat, ya. Kata-kata ini jadi ubat yang diubat bukan jasad saja rohani. Sebab yang sakit, dua-dua bukan jasad saja rohani juga. Jadi, dokternya, dokter jasmani, dokter rohani, si pesakit berkisah. Setelah berterima kasih kepada dokter tersebut katanya, saya lalu mengambil hasil pemeriksaan dokter. Saya juga memberitahu istri secara terperinci. Saya terangkan kita yakin Allah Maha Rahim. Ah tu Dicakap sama istrinya, Allah Maha Rahim, Arhamur Rahimin, Ar-Rahmanur Rahim. Jadi ada Allah di hati, Pak. Ada Allah di hati. Saya tahu usia saya tinggal 6 bulan lagi ini satu tempoh yang cukup untuk saya mengemas dan menyelesaikan segala urusan saya untuk saya bersiap-siap menghadap Allah enam bulan cukuplah katanya untuk preparing menghadap Allah cukuplah tu itu pada dasarnya pemikirannya sebenarnya mungkin sahaja berlaku maut datang mengejut katanya mungkin saja maut datang mengejut ini masih ada enam bulan lagi tanpa mengetahui segala gejala-gejala yang berlaku, mungkin datang mau mengejut. Nah, namun Allah Subhanahu wa taala memilih insan memberitahu hakikat ini kepada kita. Artinya dokter, dokter kasih tahu dia usianya masih ada enam bulan lagi. Coba kalau mau datang mengejut tanpa dikasih tahu seseorang. Saya tak tega menolak ketentuan Allah. Justru si istri tersayang juga menerima hakikat ini dengan berlapang dada. istrinya pun redha raditu billahi rabba wa bil islami dina beliau tidak gelisah berarti dalam hati istrinya ada iman suami hatinya berisi iman istri hatinya penuh iman tetap stabil kami hanya berserah bulat berserah bulat kepada Allah artinya tawakul ya, tawakal pada suatu malam terlintas dalam pikiran saya Selagi mana saya berserah pasrah kepada Allah Mengapa saya tak merebut peluang semasa berkemulail Seperti malam terakhir Di hari-hari tahajud Kenapa saya tidak rebut masa ini katanya Dia tiap malam tahajud Lalu saya baca yasin Sebanyak tujuh kali Selama tujuh malam berturut-turut Dengan niat istishfa' Bukan panggil orang baca Yasin. Bukan. Nak panggil orang baca Yasin ya juga. Tapi nomor satu diri baca Yasin. Sembari berdoa semoga Allah memberi kesembuhan. Saya yakin akan keluasan rahmat Allah. Dia yakin. ini yakin yang penting. Allah itu arah wa, wa yashfin. Ayat dalam surah syuara ya. Dia sudah ada. Sudah ada dalam kepalanya ayat ini. Wa idza maridtu fahuwa yashfiin Kalau saya sakit Allah jualah yang menyembuhkan halaman 370 ayat 80 surah asy-syu'ara Halaman 370 ayat 80 surah asy-syu'ara Wa idza maridtu fahuwa yashfiin yakin dia Aha Saya baca surah Yasin pada sepertiga malam terakhir setelah saya solat dua rakaat dia bangun pembukaannya solat dua rakaat kemudian baca yasin hal ini saya lakukan dengan yakin dan berterusan yakin dan berterusan Alhamdulillah saya mula merasa kesehatan saya semakin baik selera makan pun semakin pulih sakit pun yang dialaminya sudah menurun saya dipindahkan ke kota lain saya tak menolak tempoh yang dihadkan yang oleh doktor hanya tinggal dua bulan. Nah, yang enam bulan itu tinggal dua bulan lagi. Malah saya tak merasakan sebarang gejala sakit. Lalu saya membawa istri saya ke Mesir. Di ini orang orang negara jiran dari Mesir. Ini ceritanya di Mesir untuk menemui doktor yang menjalankan pemeriksaan sebelum ini. Saat dokter menyimak fail saya, beliau berteriak dengan nada suara agak tinggi. Mustahil, katanya. Mustahil Anda masih hidup. Mustahil Anda masih sehat. Mustahil. Adakah ini fail Anda? Mustahil. Subhanallah. Apa yang Anda lakukan? Coba ceritakan apa yang Anda amalkan. Patutnya Anda sudah dalam kubur. Mustahil Anda datang lagi ke sini. Apa Anda lakukan? Apa rahasianya? Ah, dokter pula, dokter pakar belajar dari pesakit cara kaedah merawat kanker. Ah. Lalu saya terangkan usaha saya selama ini berdoa dan bertilawah surah Yasin Dokter membawa saya ke bilik x-ray. Beliau cuba membandingkan dua salinan x-ray yang lama dengan yang terkini. Beliau tidak mendapati sebarang gejala terjangkit kanser atau sakit paru-paru. Doktor tersebut sering menziarahi saya di hotel sehingga saya pulang ke Sudan. Ya, orang Sudan. Akhirnya, dokter berulang alik jumpa dia. ulang alik jumpa dia. Mau belajar. Mau cajing iman. Mau cacing keyakinan. Kenapa dia boleh sembuh dengan Yasin? Dia yakin. Allah akan melayan orang tu ikut keyakinannya. Dalam hadis kudusi Allah berfirman, Allah berfirman dalam hadis kudusi, Ana inda zanni abdi bi. Pendek ya, Ana inda zanni abdi bi. Empat lima patah perkataan saja. Allah akan melayan orang itu ikut keyakinannya kepada Allah kalau dia yakin Yasin menyembuhkan insya Allah kalau dia tak yakin macam mana orang yang tak yakin kepada Allah imannya cedera orang yang tak yakin kepada Allah imannya bermasalah Ya ilahi, ya ilahi, Nah, sekarang orang suka berinteraksi dengan media-media yang merusak keyakinan. Orang suka pegang benda yang meruntuhkan keyakinannya, menghancurkan keyakinannya. Itu maka masjid lengang ya. Dalam perkembangan selanjutnya, hamba mu'min ini kemudian kebenaran hari telah menghadap Allah setelah ditimpa pesakit, eh, penyakit lain selain kanker. Tapi kemudian ya, kemudian tapi tengok ujung usianya macam mana. Jenazah beliau disolatkan oleh jemaah yang bersolat Id di lapangan tempat solat Id. Mereka di sana sembahyang di lapangan. Di hari raya, dia meninggal di hari raya saat orang sembahyang di lapangan. Berapa berapa puluh ribu yang menyembahyangkannya Ah. Jenazah beliau disolatkan oleh jemaah yang bersolat id di lapangan tempat solat id. Subhanallah. Ah, bukan di masjid, bukan di rumah, di lapangan. Semoga Allah mencurahkan rahmatnya ke atas beliau. Beliau seorang mukmin yang berakhlak mulia, mendapat penghargaan Allah dan Allah memilihnya pada hari raya yang agung dan mulia dambaan setiap mukmin. Ini doa ni doa yang amba dulu minta sama syekh di pondok waktu jumpa syekh face to face syekh kami panggil ayah ayah ajarlah saya dulu doa yang saya amalkan ya ayah untuk membersihkan hati dari penyakit dan kekotoran inilah doa yang dikasih tuan guru di pondok tidak ada dalam buku barangkali ini uh, ada dalam hati orang saleh. Allahumma la tusbit fi qalbi adui wada'i. da'i wa ja'alil Qur'an al-azimah syifa'i wa dawai anal alil wa antal mudawi yang dalam kurung itu alilah itu untuk dibaca oleh perempuan alil lelaki alilah muslimah Allahumma la tusbit fi qalbi adui wada'i waj'alil qur'ana al'adhima shifaa'i wa dawa'i anal 'alil anal 'alil anal 'alil wa antal mudawi ayo kita baca dan diijazahkan untuk semua jemaah yang hadir ya allahumma la tusbit fi qalbi adui wa da'i waj'alil qur'ana Wajalil Quran al Azima, shifai, wadawai, an al alil, wa antal mudawi. Allahumma, la tusbit fi qalbi, adui wada'i. Wajalil Quran al Azima, shifai, wadawai, an al alil, wa antal mudawi. Allahumma la tusbid Fi qalbi adui wada'i Waj'alil qur'an al-azima Shifa'i wada'i Ana al-alilu wa anta'l mudawi Sekarang kita baca serintak ya Serintak Allahumma la tusbid Fi qalbi wa wada'i Waj'alil qur'an al-azima Shifa'i wada'i Ana al alil. Ana al-alil wa anta al-mudawi. Kalau untuk perempuan, ana al-alilatu wa anta al-mudawi. Ya Allah, janganlah dikau biarkan musuh dan penyakit bertempat dalam hatiku. Musuh tu syaitan ya, iblis. Jadikalah Al-Quran sebagai ubat dan penyembuh diriku. Saya ini sakit ya Allah, dikaulah penyembuh penyakitku ini. Jadi digabung jalin antara pengalaman seorang pesakit dengan apa yang dipelajari di pondok dari uh, Syekh di pondok yang dianggap waliullah yang banyak karamatnya. Alhamdulillah ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Allahumma zidna wala tangqusna wa akrimna wa atina wa asirna tusir wa ardina ya karim. نعوذ برضاك من سخطك وَبِمُعَافَاتِكَ من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نثني ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم فسِّل سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين Allahumma fasultana wa iyana wal muslimina wal nasa ajma'in Allahumma fasultana wa iyana wal muslimina wal nasa ajma'in Allahumma fasna min kulli su' Allahumma fasna min kulli makruh Allahumma fasna min kulli su' Allahumma fasna min kulli makruh Fallahu khairun hafiza Wa, wa anta arhamur rahimin Allahumma la tisfit fi kulubina aduwina wa da'ina Al Wa ja'alil qur'ana wa azimah shifa'ana wa dawa'ana Nahnul نحن صاحب العلة وأنت المداوي يا مجيب السائلين نحن أصحاب العلة وأنت المداوي يا مجيب السائلين الله اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير إنك نعم المولى ونعم النصير يسر لنا كل الخير يسر لنا كل الخير يسر لنا كل الخير وصلى الله على محمد وعلى آله alihi wa sahbihi wa sallam Wa alhamdulillahi rabbil Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh